semua perjalanan ke luar negara bagi urusan kerja melibatkan petugas Kementerian Wilayah Persekutuan dan semua agensinya dibekukan. Arahan telah berkuat kuasa Selasa lepas. Ia dibenarkan untuk urusan yang memerlukan tindakan segera sahaja. Ini sebagai langkah penjimatan berikutan keadaan ekonomi semasa negara. Menterinya Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansur berkata selepas mempengerusikan perjumpaan Town Hall kawasan Parlimen Setiawangsa di Stadium Tertutup Titiwangsa.